apa yang telah kami perbincangkan dalam surat jawatankuasa kabinet mengenai pemberterasan gejala dadah ini, ya. Satu, kami telah mempraktikkan kepada pindaan arahan nombor 1 Perdana Menteri tahun 2024. Arahan itu telah dipindah daripada arahan pada 2004, artinya 20 tahun kemudian, di mana kita memberikan penekanan terhadap pendekatan-pendekatan baru bagi pencegahan dan juga bagi pemulihan. Untuk itu, beberapa modus operandi telah diambil, terutamanya dari segi kemudahan makmal oleh Kementerian Kesihatan, di mana hanya terdapat 14 makmal saja yang ada dengan peralatan yang agak usang, dan ini terkait dalam soal perundangan, terutamanya apabila bahan-bahan ini diabsahkan daripada uji kaji daripada makmal ini untuk dibawa ke mahkamah. Dan mesyuarat tadi memutuskan bahawa Kementerian Kesihatan akan menyediakan kertas maaf menteri untuk memperolehi peruntukan bagi penggantian baru makmal dengan teknologi yang lebih terkini untuk membuat uji kaji terhadap bahan-bahan dadah dan juga penyalahgunaannya. Yang kedua, kami juga telah membincangkan soal pendekatan baru, modus operandi komunikasi, di mana kita tidak mahu lagi menggunakan pendekatan konvensional untuk mendekati kumpulan sasaran. Benar, pencegahan mesti dilakukan, tetapi pemulihan wajib dibuat dengan segera. Kerana kita lihat pertambahan kepada jumlah penagihan ia bermula daripada pengedaran. Jadi mesti ada permintaan dan ada penawaran di dalam hal ini. Oleh sebab itu, sistem komunikasi mesti mengambil kira kepada kumpulan sasaran yang berbeza dan juga kaedah-kaedah medium of communication yang berbeza yang harus dilakukan. Dan di samping itu, kita mahu juga melihat bahawa langkah-langkah perundangan biarpun telah diperketatkan, namun kita lihat masih ada lagi loopholes, lompang-lompang yang harus diperketatkan untuk melaksanakan penguatkuasaan perundangan ini. Saya berterima kasih kepada PDRM, khususnya Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik, pihak AADK dan juga pihak Kastam Diraja dan juga Kementerian Kesihatan yang telah mengkoordinasikan semua usaha-usaha ini untuk dilakukan. Dan kita harap jawatankuasa kabinet ini akan mendapat bahan-bahan terbaru pada pertengahan Syawal nanti untuk kita laksanakan supaya ada keberkesanan kepada keputusan yang kita lakukan pada hari ini. Okay. Selain daripada itu, ada detail media rilis yang saya sediakan. Ya. Ada soalan tambahan? Dato' Sri, berapa jumlah dana diperuntukkan untuk tujuan ini? 230 juta. Yang lain? Mungkin 30 tahun. 30 tahun. High time. High time. Dia mix daripada berbagai negara, tetapi teknologi yang terkini. Antara negara yang dikeluarkan industri? Adalah negara-negara yang telah membuat kajian terhadap konten ataupun isi kandungan dadah itu, kerana mereka juga menghadapi masalah yang lebih canggih daripada kita. Okay.